Kalau kebaikan jangan tangguh, pi buatlah. Dengar-dengar waktu duha kulah duha, orang cerita tentang sembahyang duha. Sembahyang duha ni ada, tapi fadilah macam-macam tu taklah sangat, tidaklah banyak yang sahih. Tapi ada sembahyang duha dengan riwayat yang sahih. Kita masa tu rasa, eh kalau boleh nak bangkit buatlah kan. Habis-habis kuliah kita bangkit buat, buatlah. Tak apa, kita sabar-sabarlah, 2-3 hari kita buat. Tak usah tangguh, kebaikan buatlah. Mai orang habaq kata sedekah apa boleh pala, nak rasa nak sedekah. Sedekahlah. Kerana dia bukan selalu mai semangat tu. Dalam riwayat Ibn Hibban kita baca, Nabi kata likulli amalin fatrah. Ada setiap amal tu ada tempoh dia, kan? Di masa kita duduk tengah semangat tu kita buat. Kita boleh istihar pun. Kalau kita tak rosak niat kita, kita boleh istihar dia.